Okay, hari ni Zul nak buat snuffer omelette, okay? Dia sangat fluffy, sangat gebu, okay korang? And korang just fry atas pan, okay? Okay, first kali korang kena buat ialah ambil telur, ni yang Zul dah ambil bahagikan, okay? 2 biji. Okay, and then korang ambil gula 1 sudu besar. And then korang whisk dia sampai dia fluffy, okay? Sampai dia gebu. Okay korang tengok dia dah jadi kental macam tu, okay. And then korang ambil ni garam, kacau-kacau, okay. And just kacau-kacau dia sampai dia betul-betul sebati, okay. Okay, bila dia dah sebati, korang ambil campur dalam acuan tadi, okay? Okay, and then korang just tambahkan esen vanila sikit, okay? Tak nak bagi bau telur. Sikit je, tak banyak. Okay, and then korang whisk sikit lagi, okay? Sikit je, tak banyak. Okay. Korang boleh panaskan minyak sekejap. Lepas tu korang boleh fry je atas pan, okay? Okay korang, and then korang, sebab pan panas sangat, okay, dia tak boleh panas sangat sebab nanti dia hangit. Okay, yang ni Zul buat kecil-kecil. Korang just fry atas ni, okay? Okay. Korang biarkan dia jadi, lepas pada korang balik dia akan jadi fluffy macam ni, okey? Okey korang, nanti Zul angkat. Okey korang, sekarang dah siap. Korang tengok betapa lembutnya dia, okey? Okey, lembutnya. Okey korang, video yang Zul nak share kat korang hari ni. Yummy. Lembut sangat. Okay korang, selamat mencuba. Bye.